ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الحمد لله بشكر كتاب الله سبحانه وتعالى kerana dapat lagi kita bertemu dalam siaran online Perlis Mengaji pada malam ini. Dan insya Allah pada malam ini, saya akan berkongsikan satu risalah yang bertajuk enam langkah manifestasi kebergantungan kepada Allah tak kala gentir. Sebuah risalah yang ditulis oleh Fadilatul Syekh Al-Duktur Salih bin Abdullah bin Hamad Al-Usaymi Hafizahullah Ta'ala salah seorang daripada ulama yang berasal daripada Arab Saudi dan alhamdulillah risalah yang beliau tulis ini ialah risalah yang berkait dengan penularan wabak COVID-19 dan alhamdulillah telah diterjemahkan oleh satu kumpulan yang diberi nama Hadis Project dan jazakumullahu khairan diucapkan kepada kumpulan ini kerana telah berusaha untuk menterjemah risalah ini dan saya merasa begitu terpanggil untuk berkongsi kepada pendengar tentang enam langkah yang ditulis ataupun yang terdapat dalam risalah ini. Sebagai mukadimah, kita mengambil mukadimah yang disebutkan oleh penulis kitab. Penulis risalah ini memulakan Risalah enam manifestasi kebergantungan kepada Allah ini dengan memulakan salah satu daripada ayat Al-Quran iaitu ayat daripada surah Fatir ayat yang ke-15. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul Hamid. Yang bermaksud Wahai sekalian manusia, kalian semua tersangatlah berhajat kepada Allah dan Allah jualah yang maha kaya, lagi maha terpuji. Daripada ayat surah Al-Fatir ayat yang ke-15 ini jelas kita dapat lihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang hakikat manusia itu sendiri. Allah Taala menyebutkan Allah Taala sebut antumul fuqara'u ilallah. Kamu semua wahai sekalian manusia ialah makhluk yang sangat-sangat fakir dan berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana berlaku keadaan wabak yang semakin menular ini, jelas kita dapat lihat sebagai orang beriman, sebagai muslim, tidak ada lagi tempat yang boleh kita panjatkan melainkan kepada Allah Subhanahu wa lah tempat kita bergantung. Jadi dalam risalah yang ringkas ini penulis meletakkan secara umum enam langkah bagaimana untuk mewujudkan atau melahirkan sifat kebergantungan seorang muslim itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita terus kepada langkah pertama. Penulis kitab menyebutkan, penulis risalah menyebutkan langkah pertama bila mana seseorang itu ingin menunjukkan kebergantungan dia kepada Allah Subhanahu wa taala ialah al-imanu bi taqdirillah tabaraka wa taala iaitu beriman dengan ketentuan dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Furqan ayat yang kedua. Allah Taala sebut wa khalaqa kullasyai'in faqaddarahu taqdiran yang bermaksud Allah Taala telah menciptakan segala sesuatu dan dia telah menentukannya dengan ketentuan yang bijaksana. Melalui ayat ini jelas kita dapat lihat segala perkara ataupun segala sesuatu yang berlaku dalam dunia ini faqad darahu iaitu telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selain daripada itu Allah Taala juga sebut dalam ayat yang lain iaitu surah al-qamar Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar Iaitu sungguhnya segala sesuatu itu kami ciptakan dengan ketentuan kami Ini satu konsep yang perlu ada Dalam diri setiap Muslim Setiap perkara yang berlaku Sama ada perkara itu perkara yang baik Atau perkara yang buruk dalam pandangan kacamata mata manusia Kita kena jelas bahawasanya segala perkara ini ialah datang daripada ketentuan Tuhan datang daripada apa yang disebut sebagai qadar yang telah Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan dan yang telah Allah Subhanahu Wa Taala jalankan kepada kita sebagai hamba. Selain itu, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebut dalam satu hadis dan hadis ini nak menyifatkan kepada kita tentang sifat orang yang beriman. Hadis yang masyhur yang kita selalu dengar dan kita selalu melihat ataupun kita selalu mendengar daripada mana-mana penceramah hadis ini. نبي صلى الله عليه وسلم عجبا لامر المؤمن ان امره كله خير وليس ذاك لاحد الا للمؤمن ان اصابته سراء شكر فكان خيرا له وان اصابته ضراء صبر فكان خيرا له حديث روايه كان وليس هو الصحابه صحيب الرومي رضي الله عنه يعني حديث روايه كان الامام مسلم Kata Nabi ajaban li amril mu'min. Alangkah ajaibnya keadaan ataupun urusan orang yang beriman. Hadis ni Nabi sebut pada kita orang beriman dia ada satu tabiat. Tabiat ni dia akan keluar dalam semua keadaan ataupun dalam semua situasi. Sama ada keadaan buruk ataupun keadaan baik. Apa dia? Inna amrahu kulluhu kulluhu khair. Kata Nabi Segala urusan orang beriman ni baik-baik belaka baginya. Jadi nak beritahu pada kita yang akan rasa benda ni ataupun yang akan merasai perkara ni ialah orang yang ada pangkat nama dia orang beriman. Okay. Apa dia ataupun macam mana keadaan orang beriman? Walaisa dzaka li ahadin illa lil mu'min. Dan kata Nabi tidak ada ataupun ciri-ciri ini hanya ada pada orang beriman sahaja. Beriman dengan apa? Langkah pertama yang disebut tadi ialah beriman dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kata Nabi in asabat husra usyakar. Jika dia mendapat kebaikan, apa-apa kebaikan dia akan bersyukur. Fakana khairallah dan bersyukur itu baik untuknya. Wa in asabat hudra dan sekiranya dia ditimpa dengan apa-apa kesusahan pula, sabara dia akan bersabar. Fakana khairallah dan sesungguhnya sabar itu sesuatu perkara yang baik baginya. Itu antara yang disebutkan oleh penulis ataupun pengarang risalah ini. Justru, sebagai seorang hamba, hendaklah kita masukkan ke dalam hati kita ni. Sebagai seorang yang beriman pada Allah Subhanahu SWT, kita imarahkan, kita masukkan dalam hati kita ni keimanan dengan ketentuan Allah Subhanahu SWT. Kita tak rasa tertekan. Terutamanya bagi orang-orang yang la samah Allah yang Allah taala jadikan memang dia kena penyakit ni. Sebab ada setengah-setengah orang yang kena penyakit ni dia jadi stres. Ha dia jadi stres, dia jadi rasa kenapa aku yang kena penyakit ni, tidak orang lain yang kena. Sehingga ada setengah-setengah tempat sanggup mereka ni nak sebarkan penyakit ni sebab dah tahu diri dia ni positif, dia ludah di semua tempat-tempat awam dengan tujuan supaya orang lain juga kena penyakit ni. Ini adalah ciri-ciri orang yang tidak ada keimanan pada ketentuan. Dan cuba untuk bawa keadaan buruk pada orang lain pula. Okay. Jadi sebagai orang beriman, kita kena beriman dengan ketentuan dan kadar yang ditetapkan oleh Allah SWT. Sebab setiap sesuatu itu pasti ianya ialah datang daripada Allah SWT. Okay. Bercerita ataupun bercakap tentang kadar. Dan dalam memahami konsep ketentuan Allah SWT ini, ada seorang tokoh yang bernama Syekh As-Sabuni dia ada tulis satu kitab Aqidatu Ahlul Hadis Aqidatu Salaf wa Ahlul Hadis okey dia ada sebut tentang peringkat-peringkat kadar Allah Subhanahu Wa Taala secara ringkasnya peringkat kadar Allah Subhanahu Wa Taala ni ataupun peringkat ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala dia ada empat peringkat okey peringkat pertama ialah peringkat ilmu iaitu kita beriman kepada Allah bahawasanya Allah itu telah pun mengetahui segala perkara sebelum ia berlaku sebelum perkara ni berlaku Allah Taala dah tahu benda ni akan berlaku ketika benda ni berlaku pun dalam pengetahuan Allah Taala selepas perkara ni berlaku pun dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala okay. maknanya mudah cerita bila sebut peringkat al-ilm ialah peringkat pengetahuan itu meliputi ataupun ada dalam dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala itu peringkat pertama Peringkat kedua ialah Al-Kitabah, iaitu penulisan. Bila takdir itu akan ditulis. Kita sebagai orang beriman, kita beriman, kita percaya bahawasanya Allah Ta'ala akan tulis semua ketentuan ini di loh mahfuz. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan perintah malaikat untuk catat sekali lagi. Takdir setiap individu. Bila mana dia mencapai usia empat bulan dalam kandungan berdasarkan hadis yang masyhur. Jadi ini antara peringkat-peringkat dibahaskan oleh para ulama. Yang ketiga, peringkat kehendak ataupun al-masyiah. Kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Kita orang beriman, kita percaya Allah Taala menghendaki segala apa yang berlaku di dunia ini dan tidak ada sesuatu pun yang berlaku tanpa kehendaknya. Ini benda yang disebut dalam surah ataupun ayat kursi. Allah Taala sebut tentang bagaimana bila mana dia berkehendak maka perkara itu pasti akan akan berlaku. Ataupun ayat yang kita selalu baca dalam surah Yasin, Inna ma amruhu idha arada syai'an an yakula lahu kun fayakun. Yang disebut sebagai al mashiah iaitu ketentuan ataupun kehendak Allah. Okay. Dan yang keempat, peringkat penciptaan, maknanya perkara atau ataupun takdir itu akan berlaku. Kita akan lihat benda itu akan berlaku. Ini peringkat terakhir dan kita beriman. Segala apa yang berlaku ni ialah Allah Ta'ala yang ciptakannya dan Allah Ta'ala yang wujudkannya. Ha, tapi kita juga kena faham. Setiap ketentuan yang berlaku ini, jangan menjadi sebab kita itu lemah ataupun kita kurang kebergantungan kepada Allah Subhanahu SWT. Okay. Jadi langkah pertama ialah kuatkan iman kita bahawa segala benda itu berlaku daripada ataupun datang daripada takdir Allah Subhanahu SWT. Langkah yang kedua. Ha, dalam risalah ni dia ada enam langkah. Ini langkah yang kedua tawakal kepada Allah Azza wa Jal. Tawakal, bila mana kita sebut perkataan tawakal. Apa maksud tawakal? Tawakal maksudnya ialah kebergantungan yang tulus kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk ataupun dalam mendapatkan kebaikan dan menolak kemudaratan serta disertakan dengan usaha. Itu maksud tawakal. Bukan tawakal membuta tuli seperti yang difahami oleh sebahagian orang. Tawakal ialah kita bergantung pada Allah kita serah pada Allah. Allah Taala yang nak beri baik ataupun buruk, tapi walaupun macam mana pun kita tetap berusaha untuk menolak benda-benda buruk tu datang kepada diri kita. Okay. macam yang berlaku dalam keadaan kita hari ini. Tapi kita akan bahas nanti. Allah Subhanahu Wa Taala sebut jelas tentang bab tawakal ni. At-tawakkal at-taam iaitu tawakal yang sempurna kepada Allah Subhanahu Wa Taala ialah kita serah segala-galanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana yang kita selalu dengar ayat yang berbunyi wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Ayat daripada surah At-Talaq ataupun dalam masyarakat kita ni lebih terkenal dengan ayat 1000 dina. Ha, tapi yang pastinya ayat ni ialah potongan daripada ayat 2 dan 3 daripada surah At-Talaq. Allah Subhanahu wa taala sebut wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Sesiapa yang bertawakal kepada Allah maka cukup telah cukup baginya. Maknanya Allah Taala tu cukup untuk kita jadikan sebagai kebergantungan. Sebab tu zikir pagi petang, zikir pagi khususnya Nabi ajar pada kita untuk kita sebut hasbiyallahu la ilaha illallah alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim 7 kali waktu pagi. Kita baca tu dengan perasaan ihtisab, dengan kita rasa segala perkara ni semuanya dalam aturan Tuhan dan kita serah kepada Allah Subhanahu wa taala tapi dalam masa yang sama kita tidak berusaha untuk mendapatkan kebaikan daripada daripada Allah Subhanahu wa taala. Selain pada itu Allah Taala juga berfirman dalam Quran dalam surah At-Taubah. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Tidak akan menimpa kepada kami melainkan apa yang telah kami tulis untuk kami. Apa yang telah Allah tulis untuk kami sedangkan dia adalah pelindung bagi kami. Wa ala Allahi fal dan kepada Allah sahajalah orang-orang yang beriman itu bertawakal. Dalam ayat yang ke-51 surah At-Taubah ni Allah Taala sebut la yusibana tidak ada sesuatu yang tertimpa ataupun terkena. Lan nafi satu daripada kata penafian dalam bahasa Arab yang bermaksud penafian secara kekal. Lan yusibana tidak akan terkena, seseorang tu illa ma kataballahu lana kecuali apa yang telah Allah Taala tetapkan kena pada diri dia. Maknanya baik dan buruk yang akan kena pada diri kita tu dia datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi Allah Taala ingin melihat seorang hamba tu sejauh mana kebergantungan dia. Adakah dia akan jadi orang yang melecek tak bergantung pada Allah Taala bila mana dia kena keadaan yang buruk ataupun dia steady dia kemas bila mana kena ataupun berlaku saja peristiwa ataupun keadaan yang buruk pada diri dia. Wa 'ala falyatawakkalul okay. mu'minun. Jadi jelas daripada ayat ni sangat-sangat penting dan sangat mustahak seseorang hamba sebab kita ni lah manusia yang berpangkat hamba perlu ada sifat tawakal kepada Allah iaitu kita serah segala-gala urusan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita kena jelas Walaupun kita percaya, walaupun kita ni dianjurkan untuk bertawakal, kita tidaklah sampai tidak mengendahkan usaha-usaha untuk kita dapatkan kebaikan. Ataupun antara perkara yang boleh merosakkan tawakal seorang ni ialah dia overthinking, overthinking negatively, berfikir benda-benda buruk yang melampau. Contoh sebahagian orang yang berserah diri dengan cara yang salah. Ha, sehingga membuat teori apa yang berlaku pada kita ataupun dalam keadaan hari ini ialah petanda dekat pada kiamat. Itu mungkin salah satu. Ha, cuma nak beritahu bila mana sebut macam tu ada orang jadi lemah. Lemah semangat, malah. Lepas tu dia buat pula teori-teori yang kurang masak. Sehingga merasakan bahawasanya perkara tu telah menyebabkan kita berada betul-betul di ambang kiamat. Memang kita sendiri ni sudah berada di ambang kiamat. Bahkan para ulama sebut antara tanda kiamat yang awal ialah kewafatan Nabi. Itu ialah tanda kiamat. Tapi walau macam mana pun, perkara itu ataupun keadaan seperti itu tidak boleh menyebabkan ataupun tidak menjadikan kita ni orang yang tak berusaha. Sebab tu ada hadis Nabi SAW sebut pada kita. Sekiranya esok kiamat, pasti esok kiamat. Dan di tanganmu masih lagi ada benih. Benih kacang ke benih apa. Tanam hari ini. Tanam hari ini. Walaupun dah tahu esok kiamat. Nak sebut tentang apa? Kita tidak menolak usaha. Usaha kita tak tolak. Tapi walaum macam mana pun, kita sebagai orang beriman, kita tahu dan kita letakkan segala segala perkara baik dan buruk itu datang daripada Allah Subhanahuwataala. Jadi, bila mana berlaku wabak seperti ini, jangan jadi orang yang lemah. Jangan jadi orang yang overthinking, negatif. Negatif thinking. Tapi jadilah orang yang kuat, semangat, terus beribadah. Jangan lemah jiwa, jangan lemah perasaan. Sebab tu Nabi sebut dalam hadis, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Abu Hurairah Nabi kata, "Al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min wa fi kulli khairin." Setiap mukmin kuat lebih baik dan lebih dicintai oleh Allah berbanding mukmin yang lemah. Namun setiap pihak ada kelebihannya. Cuma nak beritahu pada kita bila, -bila berlaku, jangan lemah untuk terus melakukan kebaikan. Dan jangan memperlekehkan usaha orang untuk cari kebaikan ataupun cari benda-benda baik. Jangan kita berputus asa. Tapi kita cari dalam keadaan seperti ini, apa hikmah yang kita dapat lihat daripada berlakunya penularan wabak seperti ini. Okay. Seterusnya, langkah ketiga yang disebutkan oleh penulis risalah ini ataupun Syekh Saleh Al-Usaimi hafizahullah ta'ala ialah at-tawbatu ila Allah bertaubat kepada Allah taala. Yang pertama tadi beriman dengan takdir. Yang kedua ialah bertawakal pada Allah. Yang ketiga bertaubat. Allah taala sebut dalam surah Ar-Rum. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Telah zahir kerosakan di kota dan di kampung disebabkan apa yang telah dilakukan oleh tangan-tangan manusia agar mereka merasakan akibat perbuatan mereka dan mudah-mudahan mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang ke-41 surah Ar-Rum Allah Taala cerita pada kita al fasadu fil barri wal bahri telah zahirnya keburukan, kecelakaan, kerosakan di kota dan di kampung fil barri wal bahri di daratan ataupun di lautan sebab apa benda tu zahir ataupun keburukan tu zahir bima kasabat aydin nas dengan sebab usaha tangan-tangan manusia sendiri tujuan apa tuhan zahirkan keburukan tu liuziqahum ba'dallazi 'amilu agar kamu rasa tak kenanya perbuatan tersebut dan yang paling besar sekali dalam surah ataupun dalam ayat ni Allah Taala nak beritahu laallahum yarjiun supaya orang-orang itu kembali. Para ulama tafsir sebut antaranya Ibnu Abbas dan diriwayatkan oleh Ibnu Munzir maksudnya ialah maksud laallahum yarjiun di situ ialah moga-moga kamu kembali ataupun bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila mana berlaku keadaan seperti ini antara perkara yang kita kena buat antara contoh orang tu bergantung pada Allah Taala ialah taubat. Sebab tidak ada perkara buruk yang berlaku yang kena pada orang melainkan ia datang daripada kesan dosa yang dia buat walaupun kecil. Sebab tu kalau kita baca dalam kitab Hilyatul Auliya karangan Al-Imam Al-Asfahani dia sebut kata-kata walaupun kata-kata ni mungkin boleh dikaji sejauh mana kesahihannya iaitu kata-kata daripada Sufyan Al-Thawri Sufyan Al-Thawri dia selalu sebut dia kata antara sebab yang aku lihat anak-anak mulai tidak mendengar kata anak dia lah maksud dia anak dia isteri-isteri mulai meninggikan suara pada suami hamba-hamba mulai tidak patuh kepada tuannya tidak berlaku perkara ini melainkan dosa orang tersebut maknanya nak beritahu pada kita Sufyan As-Sauri dia sebut kepada kita antara sebab berlaku keadaan yang kurang baik kurang senang Faktornya ialah dosa-dosa yang dilakukan oleh oleh manusia. Dosa-dosa yang dilakukan oleh kita sendiri. Okay. Jadi sangat-sangat perlu dan sangat-sangat mustahak bila mana kita berada dalam keadaan seperti ini, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kalau kita tengok wabak yang menular, wabak coronavirus, orang duk buat ataupun kajian duk sebut, dia ada ketahanan yang berbeza bila mana virus ataupun kuman tu jatuh atas permukaan-permukaan yang berbeza. Cuma kalau kita tengok kajian yang dibuat, antara permukaan yang paling dia boleh tahan lama, ialah permukaan plastik sampai lima hari. Permukaan besi 48 jam. Maknanya kita boleh tengok, beza-beza. Siapa yang aturkan virus tu jadi jadi boleh buat macam tu? Allah Subhanahu Wa Taala yang buat benda tu. Sebab kau tengok kajian-kajian pakar sains apa semua sebut, Virus tu dia ada satu kekuatan, dia boleh upgrade diri dia. Maksudnya dia boleh jadi kuat duduk di permukaan ni, dia tahan lama mana. Duduk di permukaan ni, dia jadi kurang tahan. Siapa yang arahkan ataupun siapa yang programkan virus tu boleh jadi macam tu? Ada setengah orang kata, virus ni ciptaan negara-negara sekian. Sebab nak buat perang saraf sekian. Wallahualam itu kekal sebagai teori. Dan kita tak tahu adakah betul benda tu ataupun tidak. Yang pasti kita tahu benda yang kecil tu ataupun hama yang kecil virus yang kecil tu dia ada satu sikap kita panggil mutant sikap dia dia boleh kuat dalam satu keadaan dan dia boleh lemah dalam satu keadaan siapa yang beri ataupun siapa yang jadikan benda tu dan apa sebab Allah Taala jadikan benda tu okay. tidak lain tidak bukan balik pada surah rum tadi Allah Taala sebut liudziqahum ba'dallazi amilu untuk kamu tahu dan kamu ambil pengajaran atas apa yang dah kamu buat dan poin paling besar ialah la'allahum yarji'un untuk kamu itu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala juga sebut dalam banyak-banyak ayat yang lain, dalam banyak ayat-ayat yang lain, Allah Taala beritahu kepada kita tentang kepentingan ataupun keadaan manusia bila mana dia jauh, maka dia akan diturunkan ataupun Allah Taala akan tarik perhatian kaum tu dengan diturunkan sedikit kesusahan. Antaranya ialah surah Al-An'am ayat 42 sampai ayat 44. Allah Ta'ala sebut tentang kesan. kesan. Saya sebut satu ayat, tadi, itu ayat yang ke-44. Allah Ta'ala sebut, فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَهِ فَإِذَاهُمْ مُبْلِسُونَ Maka apabila mereka lupa segala apa yang telah diperingatkan, maknanya kita ni dah lupa, kita lupa kitab dia, kita lupa pesanan Rasul dia, kita duk buat lain daripada apa yang kitab suruh, apa yang Tuhan suruh, apa yang Rasul suruh, maka apa yang akan terjadi? Fatahna 'alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu. Allah Taala akan buka segala pintu kemudahan sehingga kita rasa seronok. Farihu bima utu, gembira. Akhadnahum baghtah, maka pada waktu itu kami akan timpakan azab secara tiba-tiba. Dalam keadaan dunia yang moden tiada sempadan hari ini Allah Taala datangkan satu keadaan yang kemodenan yang kita duk ada sekarang ni tak dapat nak diagnos ataupun tak dapat nak buat apa dengan wabak yang berlaku ni. Itu juga di antara ayat-ayat yang menunjukkan kepada kita perlu dan sangat-sangat mustahak bila mana berlaku keadaan yang tidak beres kita balik bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jika kita enggan bertaubat dalam keadaan seperti ini, maka kita membuka pintu kemurkaan demi kemurkaan yang akan Allah Taala teruskan ataupun Allah Taala akan berikan kepada kepada hamba dia. Langkah yang keempat, langkah yang ketiga tadi berdoa. Langkah yang keempat tidak meninggalkan usaha. bila mana berlaku keadaan yang seperti ini. Kita tidak meninggalkan usaha untuk kita keluar daripada kesusahan ini. Okey. Iaitu kita berpegang dengan sebab. Allah Subhanahu wa taala berfirman wala tulqu bi aidikum ila tahlukah jangan kamu campakkan diri kamu ke dalam kelembah kebinasaan ke arah lembah kebinasaan jangan campak diri walaupun kita tahu keadaan makin rungsing ataupun makin runcing bilangan positif makin meningkat ada orang jadi lemah dah ada orang nak serah seratus patuh pada Allah taala tapi serah dengan cara salah tawakal beriman dengan qadar percaya dengan ketentuan Tuhan tapi macam kita sebut tadi lah, iaitu negative thinking. Dia ada satu pemikiran yang negatif sehingga menyebabkan dia pilih untuk duduk saja. Dan redha. Dan lebih teruk lagi perbuatan duduk saja dia tu menyebabkan orang lain susah. Okay. Seperti mana saranan kerajaan kita orang-orang yang join perhimpunan tertentu. Maka perlu rujuk diri ke badan-badan organisasi tertentu untuk memudahkan urusan orang. Maka kita kena sahut ataupun kita kena tolong supaya orang lain tidak terkena kesusahan kerana sikap kita. Dan ada golongan yang yang buat perangai juga musim macam ni dia tidak positif dia pergi mengaku positif pun satu masalah juga. Itu keadaan yang menyusahkan orang. Ha, keadaan yang memeningkan orang, yang jadi masyarakat jadi kelang kabut. Yang ada kemungkinan positif dok rasa diri negatif. Yang ada kemungkinan yang sudah negatif dok mengaku diri positif. Nah, ini juga antara benda-benda yang berlaku. Sebab kalau tengok di peringkat awal. Di peringkat awal berlakunya wabak ni. Ada setengah ataupun sikap sebahagian orang. Dia negatif. Ataupun dia tak ada apa-apa. Nah, sebab dulu peringkat awal berlakunya wabak ni. Kerajaan kita hanya beri perhatian pada orang yang balik pada negara-negara yang tinggi dia punya uh, kes. Nah, itu utamanya 4 ataupun 5 negara tu. Okay. Yang jadi masalah pada waktu tu. Ada setengah orang yang tak pergi mana-mana negara, pergi mengaku dekat badan tentu dia pergi negara tersebut. Tujuan dia apa? Nak dapat cuti. 14 hari dan cuti itu menyebabkan dia dapat cuti dengan gaji. Ha, tipu. Ini juga perbuatan yang tidak bagus dan tidak baik bila mana berlaku keadaan ini. Menyusahkan orang. Jangan kita susahkan orang. Balik pada sebab yang seterusnya, yang keempat yang kita duduk bincang ni, jangan tinggalkan usaha. Nabi sebutlah hadis Nabi kata, La yuridu mumridu alal musih. Jangan dicampurkan unta yang berpenyakit dengan unta yang sehat. Okay. Hadis yang diriwayatkan oleh uh, Ali Imam Muslim daripada Suhaib Ar-Rumi. Daripada hadis ni kita boleh tengok macam mana. Nabi SAW ajar pada kita untuk kita mengambil sebab. Kita tawakal tapi kita ambil sebab. Dan sebab ni dia ada dua. Satu sebab syar'i, i. yang kedua ialah sebab kauni. Itu yang disebutkan oleh para ulama. Sebab syar'i ni apa dia? Dan dalam keadaan kita ni yang duk menghadapi wabak ni dua-dua sebab ni kita kena terima. Sebab syar'i. Apa maksud sebab syar'i? I? Kita mengambil sebab syar'i. Okey. Maksud sebab syar'i ialah sebab-sebab yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan Rasul nyatakan dalam teks-teks syarak. Seperti Allah telah menjadikan takwa sebagai sebab boleh berjaya masuk syurga. Dan Allah Taala juga sebutkan dalam Quran Antara punca orang tu boleh senang Dapat kekayaan ialah dengan dia kahwin Ini Quran sebut, ini hadis sebut okay. Jadi kita terima sebab tu nah. Sekarang ni Wabak penyakit berlaku ni Boleh jadi kerana dosa Boleh jadi, jadi kita terima okay. Yang kedua, sebab kau ni okay. Sebab kau ni ialah Sebab yang datang daripada aturan alam Sunnatullah Contoh Orang pening kepala ambil penadol makan Bukan makna kata orang tu dia pening, dia tidak bertawakal pada Allah dengan dia ambil panadol. Tak. Dia makan ubat untuk hilang pening kepala tu menunjukkan pada dia, dia orang yang ambil berusaha mengambil sebab. Okay. Jadi dalam konteks wabak penyakit wabak COVID-19 ni, sebab syari'i pun ada, sebab kauni pun ada. Okay. Sebab syari'i yang dinyatakan oleh para ulama' bila mana berlaku keadaan ni, sebagai pelindung daripada wabak, kita do amal doa doa amal zikir kita beramal dengan doa zikir yang warid nabi ajar pada kita bila mana berlaku wabak apa doa dia okay. dan sebab kauninya ialah apa yang dia oleh pihak KKM Kementerian Kesihatan apa yang dia oleh doktor pakar perubatan kita pun duk buat usaha tu okey maknanya dalam keadaan kita kena perintah kawalan ni kita duduk rumah kita duk baca doa doa zikir buat amal salih, taubat kepada Allah Ta'ala. Dalam masa yang sama, kita pun duduk dengar arahan daripada pemerintah. Pemerintah kata jangan keluar. Pemerintah kata jangan salat berjemaah di masjid untuk masalah orang awam, untuk masalah orang ramai. Dan kita kena tahu, ini juga antara tempat-tempat yang akan dimanfaatkan oleh syaitan. Terutamanya dalam bab kauni ini. Sebab ada orang dia banyak guna logik akal untuk menolak perkara-perkara ini. Sebahagian orang dia rasa dah berlaku wabak, lepas tu tak bagi semayang jemaah di masjid, syiar orang Islam pun tertutup, maka makin menular wabak ataupun makin membuka pintu kemurkaan Tuhan. Ini pemikiran yang separuh masak. Pemikiran yang tidak jelas, masih lagi bersalut dengan kejahilan. Ini benda yang kita kena tahu. Bila mana kita buat benda tu, kita kena tahu bisikan tu mari pada mana. Sebelum daripada berlaku perintah kawalan pergerakan ni kerajaan tak pernah halang pun rakyat dia untuk salat di masjid surau. Okay. Orang-orang yang yang dok bunyikan syiah-syiah seperti ni mungkin tak kata semua, mungkin belum kena kawalan pergerakan ni tak pergi masjid pun. Okay. Bila kena-kena kawalan pergerakan jadi rajin nak pergi masjid, jadi nak lawan pula. Okay. Jadi kita kena tahu itu kadang-kadang bisikan tu datang daripada daripada syaitan untuk memburukkan kita. Okay. Jadi kita kena terima sebab syar'i, sebab kau ni. Sebab syar'i duduk rumah berdoa. Kita tetap lagi boleh salat tapi salat dalam rumah bersama dengan keluarga kita apa semua. Hidupkan waktu yang ada ni, peluang yang ada ni untuk kita perkenalkan sunnah Nabi. Mungkin sebelum ni tak perasan anak kita semayang salah. Bila mana semayang jemaah sekali baru perasan dia salat tak betul. Ataupun kita baca Quran kurang tepat. Pada waktu ni lah untuk kita perbetulkan bacaan kita. Jadi ini waktu-waktu yang kita kena lihat. Lubang-lubang ataupun peluang-peluang untuk kita dapat sentiasa melakukan amal ibadat. Okay. Seterusnya, yang disebutkan oleh penulis kitab kita, antara hadis-hadis yang menunjukkan kepada kita sebab perlunya kita mengambil asbab, ialah hadis yang masyhur iaitu hadis yang disebutkan oleh Nabi Nabi kata idza sami'tum bihi ay alwaba qad waqa'a bi ardin fala tadkhuluha alayhi wa idza waqa'a wa antum bi fala takhruju firaran minhu jika anda mendengar mengenai wabak penyakit berjangkit yang melanda sesuatu kawasan janganlah kamu pergi ke kawasan itu dan jika ia melanda kawasan kamu jangan pula kamu keluar melarikan diri daripada kawasan itu ha, jadi hadis nabi ini jelas menunjukkan kepada kita bagaimana perlu kita mengambil sebab-sebab kauni untuk kita menunjukkan kebergantungan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selain daripada hadis yang sahih juga hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Nabi sebut firru minal majzumina firarakum minal asad. Larilah kamu daripada orang yang kena penyakit kusta sebagaimana kamu lari daripada singa ataupun takut dengan dengan singa. Okay, jadi itu antara contoh-contoh keadaan bila mana berlaku penyakit wabak sebab tu benda-benda ni kita kena jelas dan kita kena tahu juga waktu-waktu seperti ini syaitan juga ambil peluang untuk jauhkan kita daripada kefahaman agama yang sebenar sebab tu kadang-kadang kita dengar suara-suara sumbang apa nak takut virus ni mari daripada Allah Subhanahu wa taala sepatutnya kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala ini antara suara-suara yang kurang enak dan juga Suara-suara yang kita boleh kata datang daripada bisikan-bisikan syaitan yang memanfaatkan kita saat berlakunya keadaan yang tidak tenang seperti ini. Langkah yang kelima. Langkah yang kelima, kita memilih sumber dan menjaga diri supaya kita tak jadi orang yang sebar benda-benda yang tak betul. Ini juga antara yang disebutkan oleh penulis kitab kita ataupun penulis risalah kita ini. Iaitu Syekh Saleh Al-Usaimi. Langkah kelima nak tunjuk orang tu betul-betul bergantung pada Allah Ta'ala dalam keadaan gentir ataupun keadaan yang yang tidak menyenangkan ni. Berusaha untuk dapatkan maklumat yang benar daripada pihak berautoriti serta mengelakkan berita-berita palsu. Ini juga antara benda yang kita kena jelas bila mana berlaku keadaan seperti ini. Okay. Allah Ta'ala sebut dalam surah An-Nisa ayat 83. Allah Ta'ala kata wa idza ja'ahum amrun minal amn aw khauf adha'u bih walau radduhu ila ar rasul wa ila ulil al amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum apabila tiba kepada mereka berita baik atau buruk mereka terus menularkannya kalaulah mereka menyerahkannya kepada rasul atau pihak berwajib daripada kalangan mereka tengok ayat ni nabi Allah Ta'ala sebut wa ila rasul ila rasul walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la alimahul alladhina yastanbitunahu minhum okay. Kalaulah mereka menyerahkan kepada Rasul atau pihak berwajib daripada kalangan mereka, sudah pasti mereka sudah tahu apa yang perlu dikaukan dengan perkara ataupun terhadap perkara tersebut. Okay. Jadi, bila mana berlaku keadaan seperti ini, kita jadilah orang yang berhati-hati kita sebarkan maklumat daripada pihak berautoriti. Kita sebarkan maklumat daripada daripada sumber yang benar. Okay. Tengok yang berlaku hari ini. bila mana orang dok kalut. Orang dok kata dah keluar arahan angkatan tentera pun akan tolong PDRM untuk kawal pergerakan. Okey. Maka tersebarlah suara voice message. dalam grup-grup WhatsApp. dikatakan suara tu daripada seorang ATM jugalah. Okay. dia kata dalam tu, lepas pada ni kita akan tolong PDRM, kita akan kawal pergerakan. Dan pihak ATM telah dibekalkan sebatang kayu setiap seorang ahli. Siapa yang keluar dan nak rasa kayu tu boleh. Eh? Sampai tahap ATM kena keluar surat rasmi menafikan benda tu. Mana kita tengok cepat dan dahsyat. Itu juga antara sikap dan akhlak yang tidak sepatutnya berlaku. Tidak sepatutnya berlaku. Okay. Bila mana kita tersilap saya bawa dapat yang betul, perbetulkan balik. Sampaikan balik benda tu. Jadi ini antara benda-benda ataupun musibah yang berlaku juga kadang-kadang. Ha, kita jangan timbulkan kepanikan dalam masyarakat. Jangan. Jangan jadi orang yang bagi nampak benda tu kalut. Benda tak kalut tapi bagi nampak lagi kalut. Ada setengah orang dia rasa macam perbuatan tu macam bagus lah. Nak bagi orang lebih berhati-hati. Tapi kita kena tahu setiap kadar manusia ni dia punya perasaan tak sama dia punya keadaan dan perasaan tak sama. Jadi jadilah kita orang yang berakhlak, bila mana dapat sesuatu maklumat, sebar dan pastikan sebelum sebar tu maklumat tu datang daripada pihak yang berautoriti. Ah ha, maklumat tu datang daripada pihak yang berautoriti supaya tidak timbul keadaan-keadaan yang menyusahkan orang. Okay. Itu langkah yang yang kelima. Seterusnya langkah yang keenam. Okay. langkah yang keenam disebut oleh penulis risalah ni berdoa kepada Allah. Daripada langkah satu sampai langkah enam. Langkah enam ni baru duk sebut berdoa. Langkah satu duk sebut beriman pada qadar. Langkah dua duk sebut tentang tawakal. Langkah tiga duk sebut tentang taubat. Langkah empat duk sebut tentang mengambil sebab iaitu berusaha untuk keluarkan diri daripada benda buruk. Langkah lima sebut pilih sumber. Langkah enam baru sebut berdoa. Bukanlah maksud penulis sebut doa last kali ni maknanya kita ni doa lebih kurang ya tak. Doa tu kena bersungguh. Cuma nak beritahu pada kita, jangan berpada dengan doa sehingga meninggalkan benda-benda lain. Okay. Sebab ada orang dia berdoa lah keadaan ke lima-lima perkara tu dia tak beres. Dia angkat tangan berdoa pada Allah Ta'ala tapi dia pun dengar berita cepat-cepat dia sebar. Dia angkat tangan berdoa pada Allah Ta'ala tapi dia tu sendiri tak mengambil sebab ataupun tak berusaha untuk keluarkan diri daripada benda buruk dia pun tak ada tawakal yang kuat dia pun tak jelas dalam bab beriman terhadap tak takdir. Okay. jadi itu perkara yang dijelaskan dulu oleh penulis baru duk nak jelas yang yang terakhir ni iaitu berdoa. Hendaklah sang hamba ataupun seorang hamba itu berdoa dan memanjatkan doa kepada Allah. Okay. Seperti mana dalam hadis Nabi sebut Ad-doa mukhul ibadah. Doa itu ialah ibadah ataupun sembahan. Okay. Sini dia sebut pada kita beberapa jenis doa. Okay. Dalam risalah kita ni dia sebut lebih kurang dua jenis doa. Dua jenis doa. Okay. Jenis yang pertama dia sebut sini, doa secara umum. Okay. Iaitu seseorang itu berdoa agar diangkatkan bencana. Atau berdoa agar dielakkan daripadanya atau lain-lain jenis doa yang diajukan kepada Allah dengannya seperti ucapan Allahumma ihmina min hadzal bala Allahumma dfa'anna anna hadzal waba wahai Allah ataupun ya Allah peliharakanlah kami daripada bencana ini ya Allah elakkanlah kami daripada bencana ini doa seperti ini umum tak ada sebut pun kalimah seperti ini dalam hadis Nabi tapi boleh berdoa sebab doa ni umum dah bahkan sangat digalak digalakkan Bahkan Imam Bukhari sendiri dia telah letak satu bab dalam kitab dia Sahih Bukhari iaitu bab berdoa agar diangkat wabak dan kesakitan. Ha, begitu juga yang disebut ataupun yang dilakukan oleh Ali Imam An-Nasai Al dalam kitab dia Sunan Al-Kubra ada bab berdoa agar wabak dipindahkan. Dia bawa ataupun dia datangkan hadis Nabi berdoa agar wabak itu dipindahkan daripada Madinah ke Jufah. Maknanya dalam hadis itu Nabi berdoa secara umum. Kita boleh berdoa doa cara umum. Tak pandai doa kot bahasa Arab, doa kot bahasa Melayu. Ya Allah, angkatlah penyakit ni. jauhkanlah kami, selamatkanlah seluruh orang di dunia daripada kena penyakit ni. Sembuhkanlah orang yang dah kena. Ampunkanlah dosa orang yang dah terkorban terhadap penyakit ni. Tengah doa-doa yang bagus. Bila mana berlaku keadaan seperti ini. Yang kedua, jenis yang kedua, yang tadi doa umum. Yang kedua disebutkan oleh penulis adalah versi isti'adah iaitu perlindungan. Jenis ini terbahagi pula kepada tiga bahagian. Yang jenis doa kedua ni isti'adah, wajhul isti'adah. Iaitu doa yang berbentuk perlindungan. Yang tadi yang nombor satu tadi ialah doa berbentuk pengharapan. Minta pada Tuhan. Okay. Yang kedua ni perlindungan ni lah yang banyak kita kadang-kadang gelong sikit ataupun lari jauh sikit daripada cara ataupun kaedah yang sebenar. Okey. Bahagian pertama yang disebutkan oleh penulis membaca surah Al-Falaq dan an -nas. Kerana Nabi SAW bersabda, tidak ada cara meminta perlindungan yang lebih elok daripada dua surah ini. Okay. Ini berdasarkan hadis yang direwayatkan oleh Abu Dawud dan inilah yang disebutkan daripada sahabat nama dia Uqbah bin Amir. Okay. Maknanya nak beritahu kepada kita memperbanyakkan baca Mu'awizatain. Ertinya jika seorang manusia merasa takut kepada suatu perkara, boleh ataupun wajar dia membaca dua surah ini dengan niat berdoa. Ha, tadi kita sebut, Ya Allah, angkatlah penyakit ini. Ni kita duduk baca ayat ni, duduk baca Al-Fala'ana. Dalam hati tu duduk niat. Dengan aku baca surah ni, ataupun Mu'awizatai ni, angkatlah, jauhkanlah kami daripada benda yang menakutkan kami ni. Jauhkanlah, amankanlah rasa tak selamat terhadap wabak yang berlaku ni. Ha, maknanya, Wajhul isti'adah bi sarih. Kita minta pada Allah Ta'ala dengan wajah yang tidak jelas. Ha, iaitu kita, sebab dalam dua surah tu tak ada sebut pun, ya Allah angkatlah COVID-19 tak ada. Okay. Cuma dua surah tu kita baca dengan harapan Tuhan lindung kita. Kita baca tu pun sebab ada hadis suruh, Nabi suruh kita baca. Okay. Bukan kita baca seenak-enak hati kita, kita pilih mana-mana ayat rasa macam, okey ayat ni rasa macam okey nak baca tanya COVID ni. Okay. Jadi itu pun bukan cara yang betul. Okay. Sebab ada setengah orang minta kita baca surah tertentu. Ha, kita kena ingat, nak baca doa gaya kedua ni, nak minta perlindungan pada Tuhan dengan kaedah, guna kaifiat-kaifiat tertentu, pastikan kaifiat tu duk ada dalam hadis dulu. Jangan duk baca ataupun duk, duk ambil kaifiat tu ikut dah. Ada setengah orang suruh baca surah Al-Fi, duk ulang-ulang-ulang yang tu. Ada orang suruh baca ayat ni, ada orang suruh baca ayat ni, setiap hari sekian bilangan, hari pula hari apa, waktu-waktu apa, nak baca boleh, pastikan dia boleh jelaskan ambilan tu ambil kat mana. Ambil dekat hadis mana. bukan ambil dekat amalan orang tertentu. Sebab amalan orang tertentu ni tetap kalah. Yang menang hanya amalan yang Nabi SAW tunjukkan. Bahagian yang kedua. Okay. Bahagian kedua, bacaan yang direkodkan oleh Al-Imam Abu Dawud. Dalam kitabnya Sunan Abi Dawud dan dihukum sahih oleh Ibnu Hibban. Bahawasanya Nabi SAW membaca ketika mana berlakunya wabak ataupun keadaan yang tidak beres. Allahumma inni a'udzubika minal baras wal junun wal judham wa asqam. Ya Allah, aku mohon perlindungan kepadamu daripada penyakit sopak. Penyakit gila, penyakit kusta dan penyakit-penyakit yang buruk. Boleh doa dengan doa ni. Sebab apa? Sebab ada hadis Nabi doa hadis yang diriwayatkan daripada Anas bin Malik. Nabi doa dengan doa ni. Allahumma inni a'udzu bika okay. minal baras wal junun wal judam wa sayyi'il asqam. Nabi sallallahu alaihi telah berdoa dengan doa ini dan memohon perlindungan dengannya dan yang termasuk dalam doa baginda dan penyakit-penyakit buruk sebab Nabi sebut dalam hadis ni wa sayyi'il okay. asqam sebab wabak COVID-19 ni masuk dalam tulah. Ah ha, sebab tu kita duk baca. Okey. Bahagian ketiga, zikir yang perlu dibaca ketika pagi dan senja. Ha, iaitu zikir yang direkodkan oleh Abu Dawud bahawa Nabi SAW bersabda, tiada seorang hamba pun yang membacanya pada siang hari dan pada senja malam hari. Bismillahirrahmanirrahim. la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa fis samai wa samiul alim iaitu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud, Tirmizi dan Ibnu Majah daripada Uthman bin Affan. Okey. Maknanya hadis yang tunjuk pada kita baca Bismillahirrahmanirrahim La yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi Wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim Baca pagi, baca petang okay. Dalam riwayat Abu Daud Abu Daud kata Nescaya dia tidak akan ditimpa sebarang bala secara tiba-tiba Jadi nak beritahu kepada kita kelebihan Jadi sebagai kesimpulannya Berdoa lah kita dengan doa-doa yang warik pada Nabi Dan doa umum Kita nak beramal dengan amalan pelindung Baca tiga kul ke? Baca surah dua ayat akhir pada surah Baqarah ke? Sebelum tidur. Itu kita buat. Teruskan. Kita buat. Dan kita boleh niat. Dalam amalan tu, supaya dengan duk baca tu Allah Ta'ala lindungi kita. Boleh buat. Boleh berterusan buat. Okey. Jadi, daripada perbahasan kita pada malam ni jelas. Ke enam-enam langkah ni, bila mana kita buat, kenalah dengan tajuk risalah ni iaitu manifestasi kebergantungan. Bila mana kita jelah? Kita sebut secara umum. Langkah pertama yang disebutkan oleh penulis risalah ni, jelah dalam bab kadar. Segala benda yang berlaku ni, tak kiralah COVID-19 ke penyakit yang dulu ataupun yang akan datang ke yang berlaku, yang besar, yang kecil, inilah ketentuan Tuhan yang kita tak boleh kata ataupun kita tak boleh tidakkan. Dia mesti datang kepada Allah Ta'ala. Itu kena jelas sikit. Yang kedua, tawakal kepada Allah Ta'ala. Tawakan ni kebergantungan langsung, tulus pada Allah Ta'ala. Kita nak yang baik pada Tuhan. Dalam masa yang sama kita minta pada Tuhan supaya Tuhan jauhkan yang buruk pada kita. Yang ketiga, taubat. Taubat pada Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala ampun dosa. Takut-takut boleh jadi apa yang berlaku ni ialah daripada dosa kita. Okay. Seluruhnya, yang keempat. Kita tidak meninggalkan usaha untuk kita keluar daripada musibah ni. Fikir, cari. Duduk di bidang masing-masing, duduk fikir, duduk cari. Ha, macam mana nak keluar? Apa yang kita boleh buat? Yang kelima, jaga diri tak jadi orang yang panikkan keadaan. Bila mana berlaku keadaan ni, orang jadi takut nak keluar kereta, makin tambah rasa takut, rasa rungsing. Itu perkara yang tak sepatutnya. Ataupun orang yang dah kena penyakit. Mungkin ada sebahagian daripada sahabat-sahabat kita yang mungkin orang kenalan dia tu positif penyakit ni. Apa kita nak buat pada orang tu? nak pergi dekat tak boleh dah memang dilarang. Okay. Cuma kita beri kata semangat kepada orang-orang yang dah kena supaya Allah Taala jadikan itu kafarah di atas penyakit yang diberikan. Yang keenam berdoa kepada Allah Taala dengan doa umum dan juga doa khusus yang diajar oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam. Jadi daripada keenam langkah ni jelaslah bila mana kita buat benda-benda ni kita akan jadi orang yang manifestasi. Manifestasi ni maksud dia apa? melahirkan perasaan bergantung pada Allah Taala. Duk buat enam perkara ni dengan izin Allah Taala, Allah Taala nak tolong hamba dia Allah Taala akan tolong. Ataupun kalau Allah Taala tidak tolongkan perkara yang kita nak daripada kebaikan, memang kita duk nak orang sembuh. Penyakit ni berterusan ataupun penyakit ni stop, tapi mungkin Allah Taala ada perancangan lain dia bagi penyakit ni makin merebak jauh lagi. Kita harap daripada yang merebak tu ada kebaikan, ada kebaikan. Ha, sebab kalau kita tengok, hikmah banyak bila mana berlaku perkara-perkara seperti ini. Ha, perkara ataupun keadaan wabak ni, antaranya kita akan tengok. Sebahagian orang yang ada sikap, rigid, sempit dalam pengamalan fiqh, kena-kena wabak ni yang dulu duduk kerah dengan satu mazhab, jadi lembut balik. Ha, dulu pegang pendapat kahwin, akad nikah mesti jabat tangan, jadi keadaan macam ni boleh tukar molek-molek ada. Ha, jadi kita boleh tengok ke hikmah yang kita tak faham. Boleh menolak sebahagian benda yang kita duk kerah dulu. Hari ini kita dapat terima dan kita dapat melihat realitinya. Okay. Jadi setakat itu saja kita punya perkongsian pada malam ni. Semoga Allah Ta'ala beri pada kita rahmat dan berkat. Semoga Allah Ta'ala angkat wabak yang berlaku ataupun bala yang berlaku dalam kalangan kita. Allah Ta'ala ganti dan jadikan perkara ni ialah kebaikan bagi kita. Dan kita sebagai orang beriman, kita beristighfar, mohon ampun pada Allah Ta'ala di atas kesilapan kita yang mungkin menjadi sebab benda ini berlaku dan kita mohon kebaikan daripada perkara yang yang telah berlaku ni. Jadi setakat tu saja kita punya perkongsian pada malam ni daripada manifestasi kebergantungan pada Allah Ta'ala. Enam langkah manifestasi kebergantungan kepada Allah Ta'ala di saat gentir. Subhanakallahumma wabihamdik. Aşhedu Allāh an illa Anta wa Astaghfirukā wa Atubu İlai. Wassalamu alaykum wa rahmatu Llāhi wa barakatuh. <coughs>